dinlert, sebagai satu pengkhianatan terhadap nasionalisme kita. Walaubagaimanapun, bagi Kementerian Pendidikan, kita harus menjadi kementerian bertanggungjawab untuk mendidik setiap rakyat Malaysia dengan bantuan setiap orang, dengan bantuan kuasa legislatif dan dengan bantuan kuasa eksekutif. Kita akan memastikan setiap rakyat akan mempunyai semangat patriotisme yang tinggi. Maka, bermula Jun tahun ini, kita memperkenalkan pendidikan sivik kembali ke sekolah-sekolah. Yang mana bukan sahaja kita mensasarkan untuk melahirkan rakyat Malaysia yang beretika tinggi, bermentaliti sivik, lebih daripada itu yang cintakan negaranya dan sanggup mempertahankan identiti nasional demi melawan musuh negara. Terima kasih.